Sehingga 31 Julai lalu, seramai 356,935 orang menghadiri sesi perkhidmatan program pengurusan kredit PPK di bawah agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK. Daripada jumlah itu, 135,042 daripadanya menyertainya secara berkala. Menurut Timbalan Menteri Kewangan Dato' Johari Abdul Ghani, setakat ini jumlah terkumpul kes kaunseling ialah 37.8% yang melibatkan pelbagai masalah kewangan, terutamanya pinjaman kad kredit dan pinjaman peribadi. Ada juga pinjaman-pinjaman yang kredit kad dan juga personal loan. Nah, ini dua ini selalunya kalau kita tak manage well akan menyebabkan kita punya pinjaman rumah dan kereta juga akan terjejas. Kerana pinjaman kredit kad dan juga pinjaman peribadi ini adalah selalunya trigger point ataupun masalahnya berpunca daripada pinjaman dua ini. Dato' Johari menghadiri program Jelajah Bijak Wang anjuran AKPK di Pudu Central Ibu Negara. Beliau turut menasihati orang ramai jangan terjebak dengan peminjam tidak berlesen seperti Along. Program bertujuan mendidik dan menanam amalan pengurusan kewangan berhemat dalam kalangan masyarakat selain menstruktur semula pinjaman bermasalah daripada institusi kewangan yang dikawal selia oleh pihak Bank Negara Malaysia.